Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton yang hormati sekalian, sekali lagi kita membawakan uh, Aura 13 dan kepada para penonton IMR TV, kita ucapkan selamat menonton uh, para perwakilan dan teman-teman yang juga merupakan mereka yang sangat berminat dengan program-program yang sedemikian diucapkan selamat menonton. Sesuai so, selaras biasa kita tampilkan calon-calon dalam majlis tertinggi Dan kali ini kita menampilkan calon Yang kita namakan sebagai heavyweight Jadi uh, heavyweight, tidak heavyweight ini, Terserah kepada perwakilan apapun Kali ini kita berterima kasih Kepada calon yang didatangkan ke studio di sini uh, Teman saya sebenarnya Iaitu yang berhormat Datuk Seri Jamil Khil Baharum Datuk sama datang ke studio kami terima kasih, Datuk. Terima, ya, terima, terima kasih sangatlah. <laughs> datuk minta kami datang ke office tak apa nak sedap datang kembali <laughs> lebih baik Datuk. Okey. Okey. Ah Datuk eh saya nak memulakan uh, dengan memperkenalkan elok Datuk sendiri perkenalkan dalam satu bidin. Siapa insan yang namanya um, Datuk Seri Jamil Khairul ini. Sila, Datuk? Baik, Assalamualaikum <tuh>. warahmatullahi wabarakatuh eh uh, saya ingin mengucapkan RIM TV mengucapkan terima kasih banyak jutaan kerana uh, sudi untuk menjemput dalam program Aura 13 pada kali ini. Eh uh, tentunya eh uh, nostalgia Datuk Dr Hassan Ali uh, pernah bersama duduk dalam satu forum perdana tetapi pada hari ini Aura 13 menampilkan perbincangan yang begitu penting pada saat dan ketika ini ialah pemilihan uh, majlis tertinggi AMNO yang bakal menampilkan uh, ramai kalangan-kalangan latar belakang yang pelbagai. So untuk memudahkan uh, bagi rakan-rakan di luar sana terutamanya para perwakilan yang bakal memilih nanti saya suka memperkenalkan saya, diri saya yang sebagaimana sedia maklum dahulunya saya bertugas di dalam angkatan tentera uh, selaku jawatan dan pangkat terakhir mejer jeneral uh, Jamal Khair bin Baharum uh, yang pada waktu dan ketika itu merupakan pengarah keuagamaan angkatan tentera setelah berkhidmat dalam tempoh ruang masa 24 tahun jadi pengalaman dari dalam ketenteraan ini dan termasuk disiplinnya saya amat berterima kasih kepada ruang profession yang saya duduki pada waktu ketika ini yang sehingga sampai saya berada pada jawatan sekarang saya ingat uh, lima tahun dalam tempoh saya bersama-sama dengan uh, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang pada ketika itu telah uh, memberikan telefon ya Dato' Hassan oh. call oh. pagi ha. saya masih lagi dalam uniform di pejabat di Mindef bagi tahu Uh, beliau ingin melantik Untuk berada dalam kabinet kerajaan oh. Saya berasa pada waktu ketika itu Last to be khairikum oh. Saya bukan orang yang terlebih baik Daripada yang lain Tetapi yang amat berhormat pada menteri Yang juga baru dilantik pada ketika itu Mengambil alih daripada Tun Abdullah memberikan uh, tahu kata insyaallah Allah uh, saya mampu berbuat. Jadi alhamdulillah hari ini saya berada pada jawatan dan kedudukan dan uh, seterusnya untuk membantu agama terutamanya bangsa dan negara Malaysia insyaallah. Oh, terima kasih tok. Uh, tok saya dah tengok dia punya senarai mereka yang akan bertanding merebut kerusi majlis tinggi tok ya. 25 yang akan dipilih nanti hmm. um, hanya ada dua nama je yang saya nampak Datuk ya yang mempunyai latar belakang agama uh, Datuk dan seorang lagi saya tak perlu menyebutkan namanya lah okey uh, uh, yang yang nak dipilih ni 25 orang keseluruhannya nanti 40 orang dan kalau misalnya dua orang ini yang mewakili agama katakanlah ditakdirkan tidak terpilih Datuk bagi saya lah bagi saya bagi saya maka sudah sudah semestinya apa yang diidam-idamkan aspirasi daripada penubuhan Amnon itu untuk mengangkat martabat Islam saya merasakan saya secara peribadi Datuk saya merasakan agaknya tidak letak kepada fokus yang betul Datuk. Komen-komen, uh, komen, komen, komen <laughs> saja Datuk. Itu melibatkan tapi komen. Komen saja. Ringkas. Ha. Begitu pada saya saya melihat. Of course tentunya daripada presiden saya ingat timbalan presiden daripada naib presiden dan juga majlis tertinggi juga datang kuasa. Uh, kita punya hierarki yang begitu jelas uh, dan alhamdulillah UMNO dalam penafsiran perlembagaan juga sendiri pun uh, orang Melayu ditafsirkan sebagai beragama Islam. Jadi tentunya pimpinan-pimpinan yang sudah ada ini beragama Islam. Cuma untuk memperkemas dan memperkukuhkan uh, tunjang dan akar-akar dalam UMNO ini uh, kita juga memerlukan kepakaran. Jadi tentunya saya menawarkan sedikit kepakaran yang saya ada dalam menerajui agama ini untuk lebih memperkemaskan dan memperelokkan UMNO dilihat sebagai uh, sebuah parti yang melengkapi dalam semua cabang dan bidang, termasuk okay. agama. Harap, okey. Tok, uh, saya, saya nak pergi sikit-sikit, lain sikit ni. Um, ada juga orang mengatakan, eh, Jamil Khair ni dia kata dah 24 tahun dalam tentera, major general, lagaknya pun macam tentera lah dia kata. <laughs> agaknya tak selarilah dengan dengan budaya politik tu kata dia. Ada buat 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 tembak. Uh, tak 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 sesuai tu dia kata. komen Datuk macam mana tu? Saya uh. saya sebenarnya Datuk Hassan, ya. Saya bersetuju dengan sebahagian daripada pandangan dan juga dalam masa yang sama juga uh, saya ingin menyebut bahawa kalau dalam zaman-zaman Islam awal dahulu Rasulullah sendiri adalah merupakan pimpinan ketenteraan. Dan pimpinan yang berikutnya, saya ingat uh, Sayyidina Abu Bakar Siddiq an uh, Apabila mengambil alih jawatan pun, uh, beliau memimpin pasukan tentera Untuk menghadapi kalangan-kalangan yang uh, menjadi murtad setelah kewafatan Rasulullah Begitu juga Sayyidina Omar Al-Khattab, uh, Khalifah yang kedua Khalifah yang ketiga, Sayyidina Osman, Sayyidina Ali yang keempat Semuanya adalah belakang-belakang kan pejuang-pejuang yang boleh saya ringkaskan begini ya Datuk ya. Saya ringkaskan mereka ini ruhbanul lail wal pusanun nahar. Mereka adalah di malam harinya orang-orang yang tunduk rokok sujud dan menangis kepada Allah. Allah. Hebatnya ruhbanul lail orang yang beribadat pada malam hari tetapi mereka di siang hari penunggang-penunggang kuda pusanun nahar penunggang kuda yang pantas berada di medan perjuangan. Jadi ini sedikit garapan yang ingin saya sebutkan cantik, uh, cantik. untuk kita ikut bersama. Uh, agaknya semangat semangat tadi yang disebutkan uh, khalifah khalifahnya, Omarnya, Osmannya, Alinya dan seluruhnya itu, bahkan kalau kita tengok rangkaian sampai kepada tabi tabi pun ada di antara mereka kebanyakannya daripada ketenteraan. Maka timbullah nanti saya ada say, apa ni uh, kita harap Sayyidina Jamil Khair Baharum <laughs> Aliani. <laughs> Aliani. <laughs> Aljalah masyaallah al Aljurai al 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 okey tu um, balik-balik kepada kepada Islam ni tok ya uh, saya tengok yang akhir-akhir ini -akhir ya uh, datuk buat banyak kenyataan uh, tentang ancaman akidah yang melanda umat Islam dan ancaman ni sangat real apalagi dalam konteks di Kedah di Kedah. So, di, Kedah. Di, Kedah. di Kedah saya tahu di mana di Kedah tempat-tempatnya iaitu tentang ke kebangkitan di kalangan umat di sini yang merupakan satu halangan besar kepada kemajuan perkembangan akidah iaitu yang Syiah ni. Datuk komen sikit dalam seminit 2 minit tentang uh, itu tak? Terima kasih banyak ini. Datuk uh. Dr Hasan ya. IMR IMR yang mengizinkan ruang ni yes. uh, Saya sebenarnya memang kita menghadapi hambatan mehnah tajribah ujian yang begitu hebat pada saat mutakhir ini soal kalimah Allahnya soal LGBT-nya soal pluralismenya liberalismenya dan pelbagai ism yang lain termasuk hal yang berkaitan dengan Syiah. Sehingga ada kesempatan pula diambil tu ya. Yeah. Uh, saya terima kasih sangat dengan AIMR ni kerana mengizinkan untuk saya memperjelaskan. Uh, ada orang kata dia kata Datuk Jameel Longga oh. uh, oh. ataupun Datuk Khair masih lagi tak tak jelas Uh, boleh Syiah diamalkan tetapi tak boleh sebar. Ni apa maksud ni? Hmm. Saya jawab sebenarnya dalam konteks soalan hmm. ada disoalkan kepada saya tu di Malaysia kita perlembagaan Malaysia perkara tiga menjelaskan bahawa Islam is religion of federation hmm. agama negara ataupun di nusdullah hmm. uh, tetapi agama lain bebas untuk diamalkan. Pengertiannya ialah baik orang Kristian, baik orang yang bukan Islam, baik Buddha, baik Hindu dan sebagainya termasuk juga yang daripada Syiah yang datangnya daripada Iran, yang datangnya daripada Iraq, yang datangnya daripada Syria, yang datangnya daripada lubar berniaga di Malaysia, kita tidak halang untuk mereka mengamalkan tetapi tidak dibenarkan untuk disebarkan kepada orang Malaysia, Melayu yang sudah diperjelaskan oleh perlembagaan, Melayu mesti Islam dan juga dalam masa yang sama dia berbudaya, berbahasa dengan bahasa Melayu dan itu sudah diperjelaskan dalam perlembagaan okay. maka tak akan mungkin orang yang mereka ini mereka ini menjadi orang yang berpegang pada ajaran Syiah tetapi apapun tu ya kita sedang saya telah memperkemaskan saya dah jemput dah uh, pendakwa raya penguat kuasa pada minggu lepas kita panggil dan ada IP paper investigation paper yang dibuka untuk supaya tindakan diambil kepada orang Melayu yang uh, mengikuti ajaran Syiah ini Okey, tu uh, balik-balik tadi kepada kepada kita nak memasukkan injecting lebih banyak lagi nyawa-nyawa Islam, bukan nyawa bukan nyawa tu Tok, nyawa roh, roh Islam, Islam dalam dalam amnuh ni tu. Uh, kalau kita lihat tu, bukan saja dalam amnuh, keseluruhannya dalam masyarakat sekini kita dilanda sebagai selain daripada Syiah tu, dilanda oleh satu fahaman postmodernism dia panggil tu. Pahaman liberalisme yang dalamnya ada LGBT yang nak menghalalkan menghalalkan beberapa perkara tu nak dihalalkan atas nama human rights Umarai. atas nama human rights jadi ini ini saya saya rasa tu saya terlibat secara langsung dalam hal ini maka ini adalah ancaman yang sangat besar dan bagi AMNO nampaknya selain daripada perdana menteri orang nombor satu, timbalan perdana menteri orang nombor dua, saya rasa orang nombor tiga dalam hal ini ialah datuk jadi sebenarnya daripada itu Datuk dari segi dari segi kata orang morphology, daripada struktur tentang akidah umat ini saya rasa peranan Datuk sangat-sangat besar Datuk. Jadi dalam mesyuarat MT yang pertama sebagai wakil yang dipilih nanti tu ya, hmm. dalam mesyuarat yang pertama apa yang Datuk nak suarakan dalam mesyuarat pertama MT nanti tentang hal ini tu? Uh, Datuk Dr. Hassan saya saya ingin berterima kasih banyak sebenarnya kalau bila kita bercakap soal untuk uh, membina mengangkat meletakkan Islam yang kita kata ya'lu wa yu la yu'la 'alaihi tu uh, ini peranan yang berterusan berjalan Terima kasih kepada pimpinan-pimpinan terdahulu termasuk pimpinan agama yang berada dalam majlis kerja tertinggi UMNO ini uh, telah yang membawa garapan. Cumanya apa yang saya nak tekankan peranan besar saya ialah uh, sekarang ini ialah masuk supaya UMNO dilihat secara inklusif. Dia tidak saja eksklusif, inklusifnya ialah merangkumi. Kerana kalau bila kita bercakap membina agama uh, dalam konteks maqasid syariah itu sendiri pun bila kita cakap menjaga agama Beliau sebut menjaga agama, UMNO telah membina sekolah daripada sekolah rendah, tadika sehingga sampai sekolah menengah. Ada sekolah tahfiz, ada sekolah agama, ada SABK, ada pemacam lagi perjalanan untuk nak menjaga agama ini. Tapi oleh kerana dia dilihat secara terpisah, eksklusif, Sehingga tak dilihat. Itulah peranan pengujudan UMNO. Dan kemudian, bukan dekat tu. Dia tak tamat di situ. Di masjid, kita ada sekarang ni 14,000 orang tu imam yang dibayar allowance yang diluluskan oleh pihak kerajaan. Kita ada 34,000 guru kafar yang mengajar di sekolah agama di seluruh Malaysia. Yang ini dibina oleh kerajaan melalui uh, perjuangan UMNO. Macam tu juga kita ada 3,600 guru-guru takmer seluruh Malaysia yang mengajar di masjid-masjid, yang mengajar di surau, yang pergi mengajar di masjid di di, di pejabat, yang pergi ke berjumpa dengan EJO mereka ini pun juga dibayar allowance oleh UMNO Tetapi ianya tidak dilihat kerana dia kata ini kerajaan. Sedangkan bila sebut kerajaan, dia tidak boleh lari dan lekang daripada UMNO yang sama. Ini peranan saya dan Datuk. Cuma bila Datuk tanya balik kepada tadi dalam MT yang hak pertama ni, saya akan uh, sentiasa memperjelaskan bahawa kita berdiri teguh untuk mempertahankan pertahankan pelembagaan negara yang telah meletakkan Islam sebagai agama persekutuan dan itulah sumpah yang dipertuan agung bila memegang jawatan. Tok, ini yang dalam segmen yang pertama ni uh, sikit lagi masa tu. Begini tok ya. Eh. Uh, ini ini saya menyuarakan pendapat yang kita baca pendapat yang kita uh, dapat daripada orang-orang uh, masyarakat yang mengemukakan pandangan mengenai Islam dalam UMNO ni tok. Bagus tadi tu, Amno bina masjid, Amno bina madrasah, Amno bina universiti Islam dan sebagainya tu. Right. Tapi dari segi penghayatannya tu, penghayatannya. Ini masalah yang besar dia kata. Hmm. Penghayatannya orang lain yang menghayati orang lain yang berguna. Misalnya di Selangor lah, ada 2000 pendakwah-pendakwah yang didaftarkan bersama dengan JAIS. Dan brand ini mereka ni bukan bukan brand Amno tu, memang brand boleh dikatakan 100% bukan brand Amno. Yeah. Maknanya Amnu menyediakan baguslah dari segi keseluruhannya bagus satu. Amnu uh. menyediakan tempat orang itu mengisi. Tetapi exactly. Datuk untuk untuk jangka panjang, untuk uh. keberlangsungan umat, untuk keselesaan masyarakat, untuk kesejahteraan keseluruhannya, fenomena ini agak kadang-kadang kadang menakutkan berlaku untuk uh, Datuk saya amat bersetuju dengan pandangan tadi. Amat-amat bersetuju. Karena gini Uh, uh, ramai dari, dari, yang ada di luar sana. Kalau Selangor sekali pun Datuk sebutkan tadi, ada 2000 lebih yeah. yang brandnya bukan daripada brand Amno. Tapi saya nak sebut gini, dia tidak boleh menolak walaupun dia bukan brand Amno tetapi ianya adalah produk daripada pendidikan yang telah pun dibina asasnya oleh Amno. Hmm. Ha, dia produk daripada Amno. Maksudnya sekolah yang mereka lalui, kalau kita tanya sekolah mana, tentunya sekolah produknya daripada Amno. Jadi eh, bagaimana kita nak bina supaya mereka ini saling merasakan rasakan kita harus bahu membahu kita saling sama memikul dalam konteks Islam. Ini yang penting tu. Okey. Okey ya uh, kita kita bahu membahu ni ha. kita akan membahu membahu selepas ini tu. Kita ha. rehat sebentar para penonton, kita berjumpa lagi dalam Ora 13 bersama dengan Datuk Seri Jamil Khair Bahrum. Jumpa lagi. 忘吧。Yeah, yeah. Yeah. Para penonton dan mati sekalian bertemu lagi kita. Uh, saya nak melanjutkan perbincangan ini. Tok, apapun Tok sebagai orang politik yang kita nampak memanglah pandangan jauh 10-20 tahun daripada sekarang. Tapi pandangan dekatnya Tok dalam 3 tahun setengah saja daripada belakang daripada sekarang iaitu PRU yang ke-14 Tok. <coughs> Okey. Yang yang nampak Tok, yang jelas nampaknya UMNO diterima di kampung-kampung di pinggir bandar. Di bandar, di universiti, hampir-hampir hampir-hampirlah hampir, tu. AMNO tidak diterima tu. Hampir-hampir begitu. Dan uh, kalau kita lihat kumpulan kumpulan intellectuals, the middle class, orang-orang inilah yang berada di atas pagar. Bila mereka berada di atas pagar di hari mengundi itu, biasanya mereka tidak mengundi kerajaan, tidak mengundi AMNO tetapi mengundi di sebaliknya. Uh, Okey, tu dalam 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 hubungan ini untuk survival AMNO, survival Islam Melayu yang akan datang ini tu. Dari segi perancangan Datuklah yang duduk di Jabatan Perdana Menteri menjaga hal ehwal Islam dalamnya ada tabung haji, dalamnya ada mawib, dalamnya ada uh, berbagai jatuh kuasa yang besar, yang kecil mengenai Islam apa agenda Datuk itu untuk menentukan bahawa Islam ini ditangani oleh orang-orang yang patutnya menangani kerana amanah ini sangat besar di sisi Allah SWT. Macam mana Datuk? Datuk terima kasih banyak uh, bila kita bercakap soal pihak 14 yang Datuk Hasan dah sebutkan 3 tahun setengah daripada sekarang pasti dia akan berlaku nak tak nak mau tak mau dia akan sampai tarikh tersebut dan Perlembagaan menjelaskan bahawa genap 5 tahun maka habis tempoh untuk mandat yang diberikan. Uh, jadi makna 3 tahun setengah yang ada sekarang ni uh, saya ingat Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah meletakkan satu gagasan yang cukup cantik untuk semua kementerian, semua agensi, semua jabatan dan sebagainya iaitulah uh, rakyat didahulukan pencapaian diutamakan. Maknanya kita sebutkan bahawa satu Malaysia itu uh, yang merangkumi semua bangsa dan negara yang membentuk negara Malaysia dan rakyat Malaysia maka peranan kerajaan adalah mendahulukan rakyat. Jadi dalam konteks balik kepada saya punya jabatan, saya punya kementerian yang berkaitan iaitulah membina semua jabatan-jabatan ini, jakim Contoh sekejap tadi, sebelum saya datang ke sini, saya telah mengumumkan sekejap tadi ialah uh, berapa perkara. Di antaranya ialah kita menubuhkan fellow fatwa tu. Fellow fatwa ini amat penting sebab orang melihat pandangan uh, orang Melayu ini, petua pun dia kata fatwa juga. Uh, fatwa of course lah juga. Dan kemudian dia ambil fatwa ni pada pelbagai tempat dan kepada pelbagai orang. Maka kadang-kadang yang terlahir daripada itu mengikut persepsi sendiri-sendiri. Apatah lagi ditambah persepsi itu, politik. Dan politik itu bukan hanya takat politik. Persepsi patua berdasarkan kepada parti pula. Politik berparti. Jadi kadang-kadang dia tidak berpijak yang jelas. Saya baru umumkan dua orang fellow patua baru yang kita lantik untuk tujuan mendapat semua pandangan-pandangan hukum dan online tu. Dia online. So dia akan berinteraksi secara 24 jam menggunakan kaedah online dan kita ada dua pakar, satu pakar tentang akidah dan syariah, satu lagi pakar tentang IT. Gemeleng kedua ini untuk rakyat Malaysia nak tanyalah hukum hakam pagi petang siang malam 24 jam online. Dan kemudian tu macam tu juga saya ingin melihat kalau hari ini kita ada 57 bilion wang yang diuruskan oleh Tabung Haji, saya rasa kita patut berbangga tu sebab tahun ni kita umumkan dividen bonus 8%. 8% untuk Tabung Haji dan Tabung Haji tidak boleh lagi dilihat sebagai entiti untuk menguruskan jemaah haji sebab jemaah haji tu kita Tambang yang dikenakan rm ringgit, Kos sebenarnya ialah RM15,555. Maknanya kita bagi subsidi lebih daripada RM5,000. Di mana datang? Inilah hasil peladangan, perniagaan kita. Inilah hasil pelumbungan kita. Oil and gas kita. Hasil daripada kelapa sawit kita. Hasil daripada plantation. Hasil daripada pembinaan construction dan sebagainya. Dan ini tabung haji. Bukan takat tu saja, Jakim juga berperanan yang begitu besar termasuk Yadim pendakwah-pendakwah kita yang bergerak kita fokuskan kepada NGO-NGO Islam. Ikim kita bergerak dalam konteks untuk menepati keperluan daripada syarikat-syarikat private ataupun company-company daripada yang ada di luar dan JAKIM menumpukan kepada jabatan kerajaan utamanya dan serve kepada seluruh rakyat. Majlis Agama Jabatan Agama ialah berkhidmat dalam konteks negeri masing-masing. Jadi Datuk, kalau kita tengok susunan rangka yang seperti ini, Yapi lah saya sebut, mempunyai satu peranan yang cukup baik, produk yang dihormati dalam konteks Ar-Rahnu, gadaian Islam menggantikan gadai konvensional yang biasa. Uh, dan begitu juga bank Islam yang sebahagian besarnya share peruntukannya ialah dipegang oleh tabung haji. So bank Islam penawaran penampilan dalam bentuk bondnya, sukuknya yang menepati syariah compliance sejak daripada penubuhan ini juga merupakan produk Islam. Dan begitu juga dengan apa yang kita katakan hak halal tu ya, hak halal yang dimainkan peranan besarnya oleh MITI tetapi Jaki memainkan peranan untuk memberikan sijil halal. So Uh, sijil halal ini memberikan satu nilai tambah dan tu hari ini produk untuk yang mendapat sijil halal ini dia berjumlah trilion bukan takat bilion trilion tu. Jadi saya melihat perkembangan-perkembangan yang seperti ini memerlukan suatu ketajaman jangkauan masa depan yang jauh dan dalam masa yang sama juga kita melihat insya-Allah kalau kita urus dengan baik rakyat bersama-sama dengan kerajaan dan sebagainya kita menuju kepada masa hadapan yang gemilang untuk Islam bukan dalam erti kata hanya dalam konteks yang sempit tetapi termasuk dalam muamalatnya munakahatnya termasuk jenayat dan sebagainya termasuk mahkamah syariah insya-Allah ya, tu okey okey tu um ini yang satu perkara tu yang sebut tadi saya ambil perkataan di hujungnya yang cemerlang yang gemilang kita nak tengok umat Islam yang cemerlang yang gemilang itulah impian kita tu impian Sebelum kita, tu. kita dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala tapi yang saya nak sebut tu ini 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 satu persepsi ini persepsi tu Persep. daripada dulu sampai sekarang sebut jabatan agama apa juga yang kaitan dengan Islam tu leke tu leke sebut misalnya katakanlah bahagian keluarga Allah dia punya tentang kes-kes mahkamah bertahun-tahun yang berkantung yang tak bertali itu gantung, gantung tak bertali terus gantung tak boleh sampai mati tu gantung tak bertali. So benda-benda macam ni sebut saja minta maaf lah saya tak mau sebut nama jabatan-jabatan tu tapi keseluruhan umumnya bila sebut saja pentadbiran agama ni leke. Dan saya nampak dengan pendekatan Datu eksposur dalam tentera 24 tahun barangkali bagi saya lah barangkali ini orangnya yang dapat transform um, satu institusi yang begitu hebat dalam negara kita ini Islam itu. Dan Datuk macam mana proses transformasi? Bahkan Datuk PM masa berada di New York hari itu bersempena dengan pemilihan ini dia menyebutkan inilah dia proses transformasi. Pemilihan inilah proses transformasi. Tuk tuk izinkan saya. Terima kasih kerana ada ruang IMR IMR. <tuk> ah payah gitu. <gila> IMR buat tu jangan menolak. IMR memberikan ruang untuk ya. saya memberikan penjelasan-penjelasan. Uh, saya yakin insya-Allah bagi sedikit masa dan ruang. Sebenarnya kita melihat bahawa Memang saya setuju bahawa menjadi semacam satu persepsi lah sebenarnya uh, bila orang sebut uh, entisisi agama dan sebagainya selalu dilihat entisisi yang agak begitu kebelakang dan sebagainya tetapi sebenarnya tu uh, kalau kita tengok pelbagai urutan cuma saya nak ambil titik yang begitu baik menjadi ingatan kepada saya itulah tahun 2011 pada waktu uh, duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Yang Pertua Agung pada waktu itu Tuan Kumizan sebelum apa tu penggantian takhta menurun takhta uh, Tuan Kumizan telah merasmikan suatu convention majlis-majlis agama Islam seluruh Malaysia that the first time dan dalam convention itu ada tiga perkara besar yang kita putuskan yang pertama kita nak memertabatkan mengangkat mentabat transformasi transformasi uh, pendidikan Islam melalui sekolah-sekolah agama Uh, yang keduanya ialah transformasi yang berkaitan dengan undang-undang melalui mahkamah syariah dan yang ketiganya transformasi ekonomi melalui institusi zakat yang ada di Malaysia. Alhamdulillah Tok, kita melihat perkembangan sedang berjalan, milestone disusun dan diatur dan kalau tadi ambil contoh kecil yang saya sebutkan kata majlis uh, uh, mahkamah syariah saya telah meletakkan oleh kerana saya pengusi Majlis Agama Islam uh, Wilayah Persekutuan Saya telah mengarahkan tiap-tiap tahun ada KPI tu KPI untuk saya dan KPI untuk diberikan kepada uh, JKSM Jabatan Kehakiman Syariah Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan Di mana mereka mesti menyelesaikan Tiga tahun yang lalu Kes-kes yang terbengkalai tiga tahun ke bawah Terutamanya kes keluarga Alhamdulillah selesai Tahun yang lalu dua tahun ke bawah Dah pun selesai Dan tahun ini KPI-nya sedang berada di dalam bulan Oktober kes-kes yang terbengkalai melebihi daripada satu tahun dan insya-Allah yang tinggal lagi tu tiga kes saja. So oh. maknanya oh. Uh, saya rasa bulan 12 nanti selesai kes-kes di wilayah dulu iaitu yang terbengkalai lebih daripada satu tahun. Jadi maknanya kita nak melihat relevansi ni dan satu lagi tu berita gembira yang saya suka nak sampaikan melalui uh, network ini uh, TV ini sebab saya tak sebut pada TV lain saya rasa uh, TV itu bertuah tu bangli oh. saya mengumumkan ha. ni kerana uh, saya dah berjalan uh, Mempersembahkan kepada majlis-majlis agama Islam terutamanya tuanku-tuanku negeri sembilan buah negeri uh, tolak yang lima uh, uh, buah negeri yang uh, yang bukan di bawah raja dan juga sultan negeri uh, wilayah persekutuan Sabah dan Sarawak Melaka dan juga Pulau Pinang uh, yang berawal Gabno dan juga tuanku agung Uh, yang ya mengatur takbir agama uh, saya semuahkan untuk mahkamah syariah di naik tarahkan kepada 5 TS 5 tingkatan. Mahkamah sekarang ni ada mahkamah rendah syariah, mahkamah tinggi syariah dan mahkamah rayuan syariah. Apa yang kita sedang sedang susun? Mahkamah rendah syariah, mahkamah tengah syariah, mahkamah tinggi syariah, mahkamah rayuan syariah dan majlis rayuan syariah. So kelima-lima ini akan equivalent dengan mahkamah sivil. Dalam masa yang sama tu, kalau mahkamah syariah di di dimomokkan di dengan satu perkataan 653. Yeah. 653 ni maknanya uh, 6 kali sebatan... 5000 denda, 3 tahun penjara. Eh, Insya-Allah kita dalam proses akhir untuk memartabatkan mahkamah syariah. Tidak ada lagi ruang yang mengikat 653 ini. Jadi oh. saya nampak Datuk ya, masa okay. depan yang terlalu cerah, terlalu amat. Tetapi tu satu harapan yang saya harapkan ialah kita harus bahu membahu tadi kita harus bersama dan umat Islam mesti dilihat dalam keadaan suatu bunyanun masus, binaan yang tersusur rapi. Nanti, itu. Tu um, saya nak menyentuh soal pemilihan ni Tok, Eh pemilihan. Ya. Kita balik kepada bukan balik kita nak sentuh soal pemilihan ni. Um, di, dirangka sejak tahun 2009. Hmm. Uh, maknanya seluruh prosedur-prosedurnya uh, ya. digubal, digubal balik hingga dipraktikkan tahun 2013 ini tu. 2013. Ya? Apa yang kita dapati dalam akhbar, dalam blog dan dalam mana mana pun uh, dilaporkan tu uh, bagus dia kata pendemokrasian tu nampaknya bagus uh, dan dan dan, dan transformasi pun nampaknya berjalan. Tetapi ada satu perkara, dia punya snake terutama kepada calon-calon iaitu masa tak cukup masa tak cukup mengejarkan masa bahkan untuk kami bertemu ataupun untuk menalipun semuanya dalam perjalanan tak ada masa tak ada masa tak ada masa bahkan dilaporkan dalam blog lah tu ada yang masuk hospital tu tak boleh ikut road show tu tu tak boleh ikut road show yang sedemikian jadi dan satu lagi tu yang ada punya komennya beruntunglah kepada mereka yang berjawatan beruntunglah mereka yang memegang JLC JLC beruntunglah mereka yang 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 boleh ada ada kemudahan untuk berpusing untuk menemui tu 146,500 orang tu. Macam mana tu punya fikir tentang itu uh, tu? Uh, yeah, yang bagi ada tu Dr. Hassan ya. Yeah. Saya setuju juga pandangan-pandangan itu Tapi apapun yang pertama sekali Saya nak memperletakkan Semua orang mesti bersetuju dan memang bersetuju pun bahawa kita telah meletakkan satu batu asas transformasi yang begitu hebat, yang begitu besar. Bayangkan daripada 3,000 lebih perwakilan. Tetapi untuk pertama kali kita menjangkau 150,000 yang tadi kita bercakap soal uh, eksklusif. Now kita bercakap inklusif, inklusif yang menjangkau semua orang. Ini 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 semua harus diperakui. Dan langkah uh, pendemokrasian ini begitu jauh dan hebat. Uh, tentunya ada beberapa kelemahan yang boleh diperbaiki apatah lagi ini sebagai permulaan. Dan saya melihat Datuk ya kalau kata tadi ruang dan peluang. Saya ingat Datuk ya, ruang dan peluang ini juga harus kita maksimumkan. Mungkin barangkali saya sendiri tu tak sempat untuk nak pergi round uh, seluruh Malaysia sebab uh, tengah hari ini nak tolak ke Mekah nak pergi haji. So masih ada lagi balance petang ini di Sabah tentunya saya tak sempat ke Sabah uh, dan lepas tu Kedah, Perlis dan juga Perbinan belum lagi ada roadshow untuk nak pergi keliling. Jadi maknanya saya juga penjawatan tak sempat. Saya juga yang punya kedudukan pada pada pos yang saya duduki juga tak sempat. Tetapi itu mungkin barangkali ada ruang-ruang lain yang boleh kita maksimumkan. Termasuk melalui telefon, termasuk melalui SMS, WhatsApp, termasuk melalui ruang yang IMR yang saya nak terima kasih sekali lagi kerana menjemput. Jadi ruang-ruang yang seperti itu uh, elok kita perkemaskan, gunakan. Tetapi jelas akhirnya saya nak sebutkan bahawa sebenarnya masyarakat menilai bukan hanya saat dan ketika kempen dia menilai sejak daripada penglibatan termasuk juga jasa penglibatan dan juga apa yang kita telah sumbangkan kepada parti. Datuk, kita yang dah penghujung ni dalam satu minit agaknya Datuk. Uh, kamera Datuk di sana tu katakanlah itulah, itulah perwakilan 150,000 orang tu jadi um, uh, mungkin ada seruan yang terakhir datuk ingin kemukakan kepada mereka dulu ustaz ni ustaz Jamil Khi dulu masa dengan saya forum perdana ehwan Islam antara nama disebut itu ustaz Bertih, dia kata ustaz <tik> ah, ni cakap oh cakap dulu gitu jadi ya uh, to Uh, tengok kebertihan itu tu kita bersama dengan perwakilan bagaimana? Bila? Baik, terima kasih kepada semua rakan-rakan perwakilan 150,000 148,000 orang di seluruh Malaysia. Saya nak ulang sekali lagi yang saya sebutkan awal. Kalaulah saya nak bakar yang begitu hebat, yang begitu dihormati, pimpinan pertama, khalifah Islam yang pertama sesudah Rasulullah maka saya dia menyebut waktu mengambil alih jawatan last to be khairikum aku bukanlah orang yang terlebih baik daripada kamu maka saya menumpang sedikit menyatakan bahawa saya bukanlah yang terlebih baik tetapi atas rasa tanggungjawab dan amanah yang besar ini saya menawarkan diri untuk mewakili tuan-tuan berada pada arus perdana AMNO dengan menggunakan wadah perjuangan AMNO ini untuk memertabatkan Islam Melayu dan juga Raja yang menjadi payung dan juga tunggak untuk negara kita. Mudah-mudahan dengan sokongan-dokongan tuan-tuan akan memudahkan untuk saya lebih berusaha dan bekerja bagi membina Islam melalui wadah UMNO yang menjadi parti keramat perjuangan kita insya Allah. Para penonton dan mati sekalian, itulah yang kita dengar. Saya pulangkan kepada para perwakilan, pulangkan kepada para penonton untuk memberi satu penilaian dan dengan kebijaksanaan tuan-tuan dan puan melihat apa yang telah dihuraikan melihat bagaimana penampilan diri beliau sesungguhnya beralaku adillah dalam hal pemilihan untuk memilih mereka yang berada di tampuk yang akan menentukan arah mana negara ini akan dikemudikan mudah-mudahan Allah memberkati usaha kita ini memberkati datuk dan memberkati perjuangan datuk mudah-mudahan kita sentiasa berada di bawah lindungan Allah Subhanahu wa taala. Aku qul hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.